Okay, time untuk kasut baru. Bye-bye rim Daihatsu. Bye-bye. And depan ni teruk gila, alignment teruk nak mampus. Nak pergi straight tapi dia pergi kiri. Okay, ni pilihan tayar aku. Pasal aku dah biasa pakai ACHILLES dekat GTA 86. So aku lama teri gila nak try ATR-K semi. Habis. Okay, bila dah buka tayar baru tahu tie rod rack end memang hancur. So alang-alang tukar terus. Ni tie rod rack end yang dah hancur. Patutlah duduk corner sengit sebelah. Tengok wheel clearance tinggal banyak ni. Hey, sipi-sipi. Dah settle masuk tayar. Tengok handsome ke tak? Nampak gaya wheel dah terkeluar dengan handsome-nya. Tapi aku macam nak tambah spacer untuk bagi nampak lagi wide. Walaupun dah buat alignment, tapi aku still rasa handling sengit ke kanan. Kenapa ya? Yes, untuk hari ni kita pergi pasang exhaust. Aircon ada lagi. Let's go. Yes, kedai exhaust yang biasa aku pergi. Hahaha, balik ke sini balik. Kalau sangat kecil tak, rendah sikit lah boleh. Okay, saya test dulu tengok. Rasa macam ni cantik. Kalau tengok bumper design body kit ni center exit exhaust. So aku kena cari tips yang sesuai. Yes. Ni. Perfect. Cantik masuk. Sekejap saya masuk dalam dulu. Okay. Double ni cun juga macam cun KIV. Lagi ni square rasa macam tak kena dia, tapi macam kena, macam cantik. Macam cun. Macam cun. Okay, jom kita tengok. Macam cun. Tengok muat tak? Muat siut. Shopping exhaust tips. Try ini. Macam bos. Ni saya sudah shopping. Tengok mana kena. Kau taruh sini. Try tengok ni dulu. Oh, tu tak kena. Tak kena. Dia square. Ini bulat. Tu bulat. Okay. Tu macam cantik. Kan? Ni macam cantik lah. Tu elok-elok kan? Elok-elok lah. Ini puno habis lah ni, semua puno lah. Tapi ni tak sangkut lah. Tak sangkut. You nak adjust ke macam mana? Sini mah. Oh, yang ni ganas sikit. Oh, dia naik macam tu. Dia memang lain punya ribet. Ni ribet di anak punya gigi macam mana? Tapi ni tak mau. Saya nak bersih punya look. Cantik elok. Yang ni pun cantik sebenarnya. Soalnya kalau ini kan sepuluh lebar. Oh, you ada yang lagi besar punya. Sepuluh lebar ada penuh. Ini dah 10 lebar mah. Ada ruang lain banyak. Oh, penuh. Yo. Okay. Oh, cantik juga. Saya suka antara yang ni ataupun yang tu. Kulapnya apa? Ini sekali. Okey, tengok yang ni. Ni
Ni pun saya suka. Ini pun Kau pilih lah. Saya suka yang ni lah. Ni ada apa lah? Harga berapa? Yang ni berapa? Yang tu berapa? Sekarang ni bawah ni memang tak ada apa-apa. Nampak? So exhaust main keluar kat sini lah. Ini kita bikin sampai atas. Oh. Bikin start dekat sini tau. Separuh dalam bikin sini. Kita bikin sampai atas. Oh, sampai habis tu lah. Sampai tu join sini, join sini. Oh, sini. Plan asalnya aku nak ada muffler, tapi bila lagi nak try straight pipe, tak payahlah muffler. Kedai ni daripada zaman dulu gila, masa 10 tahun lepas aku duduk datang kat sini, aku memang okey lah. Harga nak cakap murah tu tak adalah murah, tapi trustable, tak pernah ada masalah. And brand dia tak adalah branded, tapi okey lah. Bila tengok daripada bawah ni, dah nampak lah apa masalah. Gila lah bengkok, tak tahu benda ni effect ke tak bila braking. Bengkok hancur. Ya, kereta dah hantar pergi buat exhaust. Kita tinggal dulu and aku kena buat job drone sekejap. And then aku akan pergi balik ke workshop untuk check status kancil. Hopefully dah siap petang ni, boleh ambil terus kerja dulu. Cantik kan ulangan? Gila lawas siut. Sebenarnya aku tak ingat mana aku letak file drone aku. Dah kerja settle. Jom kita balik kutip kancil. Yeay, dah siap. Nampak? Clean look man. Awesome. Muat-muat lah tu. Straight bike. Kita nak jauh sikit. Nice, clean, tak over. That's nice. Okay, cun. Okay, mari kita dengar perbezaan sebelum pasang dengan dah pasang. Bunyi belakang lah. Kuat juga. Boleh tahan kuat juga lah. Okay, mari kita tengok first drive. Oh dah. Tak senonoh juga bunyi straight pipe. Tapi whistling sound dah tak ada. Alah, rindu bunyi whistling sound tu lah. Hari tu tak ada exhaust, bunyi whistle tu best gila. Sekarang dah hilang. Wow, boleh tahan lah, kuat. Okay, let's go. Tak senonoh, bunyi track pun ada. Kereta track. Okay, kelakar. Aku rasa mula-mula macam annoying bunyi dia, tapi macam kia. Lepas tu aku pergi ofis, ajak budak ofis aku test drive Kancilzilla Turbo. Nah, kita bagi orang lain bawa. Home sweet home. Ajar. Tengok aku punya Triton. Triton aku jadi homestay. Homestay pada anjing. Selesa. Selesa. Alah, kabel tie. Kabel tie dulu. Okay, jom. Aku ambil back seat. Ni adalah gas aku yang pertama naik natang kancil. Gas pertama. Sorry, dia tak ada TikTok, dia tak ada. So dia macam, Zaid, tolong buka. Macam tu. Tak. TikTok. Itu dia punya sistem dia. Nampak aku nyelam. Okay, aku punya seat sini. Aku pakai ni, rim. Seat aku pakai rim. Aircon. Helmet. Wow.
Manual lah tu. Okey. Wah, bodoh. Jap, aku kena pakai seat belt kau ni. Kena. Selamat ke tak ni? Tak. Aku dah pakai kain kapan dah. Kau jangan. Aku dah cakap kereta ni tak cukup weight kan. Okey, sekarang aku dah letak weight lah. Jaga, okey. Apa tak masuk gear? Radio dah, radio. Sangat weh. Bampu sangat tu. Okey, kau pusing. Kau keluar roundabout ni gear 1. Tolong. Okay, aku nampak macam ada benda berasap lah. Aku pun nampak sial. Apa benda? Okey, kita tengok apa benda yang berbau. Mana tak berbau? Malang je berbau. Malang. Gila. Seret siut. Seret tayar bodoh. Habis makan rubber lah. Ai. Sebelah sana. Gila. Cair. Belakang depan. Seret. Depan okey, belakang tu. Okey, ni pada ni. Jap kau stand still. Jangan gerak. Okey, kau tekan prem batu kau. Lagi. Lepas. Woi, apa? Shit, gila. Sono. Ha? Gag. Ini bawa masuk hutan, lari babi hutan ni. Kau yang jadi babi. Saya bodoh. Wah, dia buat ada. Aduh. Punya apa tu? Kau tengok. Punya apa tu? Kau tengok. Depan gesel lah. Aduh. Ya Allah, dah pecah dah ni. Dia buat. Dia. Okey, dah. Behave. Okay. Oh, pecah. Pintu pun tak tutup lagi lah. Halo. Test drive. Tengah test drive kancil. Kita tengok macam mana cakap telefon ha. Aku pula. Hello. Dekat dalam kancil tengah test drive dengan Izzat dengan Irwan tengah try heavyweight championship. Hujan dah. Ha? Ni muat ni, habis dah Izzat dah rosakkan kereta.